here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Abu Las berkata Abul Qasim Abdul Rahman bin Muhammad meriwayatkan dengan sanadnya daripada Al-Hasan Al-Basri yang berkata, kita baca maksud ini, saya tidak mengetahui sesuatu amal yang lebih afdal daripada jihad selain menuntut ilmu, maka itu lebih afdal daripada jihad fi sabilillah. Dan barang siapa yang keluar daripada rumahnya untuk menuntut satu bab daripada ilmu agama, maka dinaungi oleh malaikat dengan sayapnya dan didoakan oleh burung-burung di udara dan binatang-binatang buas di hutan dan ikan-ikan di laut, dan diberikan oleh Allah pahalanya 72 orang siddiq. Karena itu maka tuntutilah ilmu dan carilah untuk ilmu itu ketenangan dan kesabaran dan kesopanan, dan rendahkan diri kamu terhadap guru kamu dan terhadap murid-murid kamu. Jangan kamu gunakan untuk menandingi ulama atau membantah, mendebat orang-orang yang bodoh. Dan jangan menjilat-jilat kepada pemerintah, dan jangan sombong terhadap hamba Allah. Jangan sampai kamu menjadi ulama yang kejam yang memurkai Allah sehingga disingkirkan mereka ke dalam neraka jahanam. Lalu carilah ilmu yang tidak merosakkan ibadah kamu kepada Allah, dan ibadahlah kepada Allah sekira tidak menghalangi kamu untuk mencari ilmu. Sebab tidak berguna ilmu tanpa ibadah, atau ibadah tanpa ilmu. Dan jangan menjadi seperti orang-orang yang beribadah tanpa ilmu, sehingga telah kurus kering badannya, tiba-tiba keluar dengan pedang memerangi kaum muslimin. Padahal andaikan mereka mencari ilmu, nescaya ilmu itu dapat menghalangi mereka dari perbuatan itu. Dan seorang yang beramal tanpa ilmu itu bagaikan orang yang sesat jalan. Semakin bertambah rajin, maka bertambah jauh, dan salah lebih banyak daripada benar. Ketika ditanya dari manakah keterangan kamu ini wahai Abu Sa'id, jawabnya, saya telah berjumpa dengan 70 sahabat yang ikut dalam perang Badar, dan saya mencari ilmu itu selama 40 tahun. Ini sambungan kita dalam bab fadilat menuntut ilmu. Kata Abul Qasim Abdul Rahman bin Muhammad yang meriwayatkan sanad daripada Al-Hasan Al-Basri. Jadi dia kata sama juga dengan apa yang kita baca pada pagi semalam yang menyatakan Mu'ad bin Jabal. Jadi lebih kurang juga kata Hasan Al-Basri ini. Jadi katanya keutamaan orang menuntut ilmu dengan berjihad fi sabilillah, maka lebih utama orang yang pergi menuntut ilmu. Jadi dalam keadaan yang menuntut ilmu ini adalah perkara yang diwajibkan Allah yang sangat penting. Jadi itu dikata keutamaannya
adalah untuk berjihad fi sabilillah, lebih utama menuntutnya ilmu. Jadi sebab tu kita ni nak pergi perang tuan-tuan bukan senang. Kalau kita jahil nak pergi perang tak boleh kerja juga. Jadi kita nak kena adanya ilmu. Jadi dengan ilmu itu boleh memberikan panduan. Dan kita pergi perang, seandainya berlaku peperangan, maka kita turut serta dalam jihad. Mudah-mudahan kematian kita mati dalam keadaan menepati dengan sasaran yang dikehendaki. Jika tidak, kita mati dengan orang jahil. Orang jahil mati berat. Jadi kita mati, kita menuntut ilmu, kita berjihad dengan Allah, jadi lengkap dengan tuntutan Islam. Jadi itu mudah-mudahan begitu. Sebab dalam jihad ni pun dia kena ambil faham dan reti juga. Sebab dia tidak boleh melakukan sebarangan mengikut sesuka hati, melainkan dia ada prasyarat dalam konsep perjuangan Islam. Waktu perang dalam Islam ni bukan semata-mata kita mengatakan nak pergi perang, tetapi adalah tuntutan yang telah difardukan oleh Allah bagi untuk menyelamatkan agama daripada dicerojah oleh musuh ataupun diserang, ditindas oleh musuh. Jadi sebab itu yang berlakunya peperangan. Jadi sebab itu barang siapa yang pergi dia dengan keadaan yang menuntut ilmu dan pergi pula dalam keadaan perang fisabilillah, melengkapi dia. Jadi keutamaannya adalah orang yang menuntut ilmu itu. Dan sesiapa yang keluar daripada rumahnya untuk menuntut satu bab daripada ilmu agama, maka dinaungi oleh malaikat dengan sayap-sayapnya dan didoakan oleh burung-burung yang berterbangan di angkasa raya, dan juga binatang-binatang buas di dalam hutan dan ikan-ikan di laut, dan diberikan oleh Allah pahala 70 orang siddiq, 72 orang siddiq, mana orang yang benar, para siddiqin, para sadiqun. Ini tuan-tuan boleh tengok dalam surah Al-Ahzab ayat 35. Allah bermulakan innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Di ayat tu Allah sebut dengan contohnya as-sadiqina was-sadiqat was-salimina was-salimat, ayat 35 dalam surah Al-Ahzab. Jadi itu melengkapi sifat-sifat orang-orang yang Islam, laki-laki yang Islam, perempuan yang Islam, laki-laki yang mukmin dan perempuan yang mukminah, dan orang-orang as-siddiqin as-sadiqat, laki-laki yang benar dan perempuan-perempuan yang benar. Mana orang yang betul-betul yang beriman kepada Allah. Itu boleh buka dalam tafsir lebih panjang. Jadi golongan-golongan ini adalah orang yang benar di segi keimanan mereka kepada Allah. Jadi diberi ganjaran 72 orang para as-siddiqin, para as-siddiqat. Orang-orang yang pergi mengaji dapat pahala macam-macam. Beruntunglah. Jadi orang yang benar, orang yang hebat, kuat iman kepada Allah. Dan dikatakan juga kerana itu maka tuntutlah ilmu dan carilah untuk ilmu itu ketenangan dan kesabaran dan kesopanan, dan rendahkan diri kamu terhadap guru kamu dan terhadap murid kamu. Dan jangan kamu gunakan untuk menandingi ulama atau membantah, mendebat orang-orang yang bodoh, dan jangan menjilat-jilat kepada pemerintah dan sombong terhadap hamba Allah. Jadi dia kata, Tuan Syekh ni pesan supaya kita ni tuntutlah ilmu, carilah ilmu sebanyak-banyaknya. Jika tak ada di tempat kita, cari pada tempat lain. Jika tak ada dalam kawasan kita, kita pergi di tempat lain, carilah ilmu. Dan dengan menuntut ilmu itu memberikan kita satu ketenangan dan kesabaran. Jadi orang yang belajar dikurniakan Allah ketenangan dan kesabaran. Sebab itulah kita ni ada berlakunya kita bila berlaku kematian, terutama para isteri. Jadi isteri-isteri bila kematian suami,
Jadi dia ni duduk berkurung dalam rumah. Dia kata tak boleh keluar, kita dalam masa tempoh apa dia panggil? Tempoh ada. Jadi kita nak pergi mengaji ni. Jadi dia tanya saya, dia kata boleh tak? Dia kata ustaz ni kata tak boleh, ustaz ni kata boleh. Saya melihat pandangan jumhur para ulama, dalam bab kita nak pergi belajar ilmu dibolehkan. Sebab kita bukan nak pergi ke mana-mana, nak pergi mengaji, nak belajar ilmu. Jika kita nak pergi meraya, nak berjalan saja-saja, itu tak dibenarkan. Sebab mengaji fardu ain, benda ilmu ni wajib. Kita terpaksa mengaji, takkan kita nak tunggu juga suami sudah dalam keadaan macam tu. Jadi pergi mengaji balik. Dan dalam kitab Muhimmah pun disebut menuntut benda tu adalah fardu ain, yang kita kena pergi mengaji, kena belajar. Jadi ilmu ni kalau kita tak pergi belajar kan, mengaji, kita mengaji, kita guna kitab. Bila kita guna kitab, kita ketinggalan dah besok. Jadi bila dah yang ada lepas tu, untuk guru tak ulang balik dah. Tak ulang balik dah. Jadi kita dah tunggu selama berapa bulan? 3 bulan. 3 bulan lebih duduk tunggu. Jadi rugi. Tak pergi mengaji langsung, hak mati tetap mati lah. Kita nak mengaji ni bekalan untuk kita nak pergi ke situ juga, bukan pergi mana nak pergi mengaji. Di balik orang ni saya bincang dengan tuan guru saya sendiri, tuan guru di pondok ni. Saya kata dalam hal ni kita tidak boleh menghalang, sebab benda tu nak mengaji fardu ain. Dia kata buka dalam kitab Muhimmah, ada dibahaskan bila dibenarkan untuk kita pergi mengaji, bukan untuk pergi tujuan lain. Tujuan lain tak nak lah, pergi mengaji, habis mengaji balik. Itu benda yang fardu ain. Kalau tunggu je, ni tak je aja, dia kata kita tak dapat apa. Hak yang mati tak mati lah. Kita ni bekalan untuk kita nak mati. Macam mana pula? Dia gitu. Dia tu kata dia dah tak jadi kesalahan lah, sebab ada bahasan dia bahas dalam kitab Muhammad. Boleh kita pergi mengaji, dia kata nak belajar ilmu. Lepas tu kita duduk tunggu di rumah kan? Kita nak baca kitab, nak baca kitab sendiri tak boleh. Buat kitab ni tuan-tuan, dia kena baca, dia kena mengaji, kena berguru juga. Kalau kita nak baca ni tu tak boleh kerja juga. Jadi tambah kitab-kitab hak lama-lama kita jawi kan? Lagi masalah. Kadang-kadang dalam kitab tu ada juga bahasa-bahasa Arab, dia tak semua dalam bahasa Jawi kita. Jadi kena kepada huraian, nak kena kepada syarah secara terperinci. Jika tidak kita tak faham, itu kata kena mengaji. Jadi pergilah mengaji, nak belajar hukum hakam. Selesai lagi kita balik, tak perlu kita nak merayau ke mana-mana. Jadi kita dapat ketenangan dan kesabaran. Jadi saya sebut oleh kerana kawan sama-sama belajar di kampung dulu ni, suami dia mati. Jadi bila saya balik sampai di kampung, kebetulan pada pagi itu suami dia mati, jatuh kat bilik air. Jadi bila dah mati suami dia, sampai duduk berkurung dalam rumah ni. Dia saya kata tak pergi mengaji ke, tak pergi surau kan? Dia kata tak boleh. Saya kata rasa apa tak boleh nak pergi mengaji. Dia kata tak habis iddah lagi. Iddah ni adalah masa yang dipelihara agar tidak menimbulkan fitnah bagi ibu-ibu tunggal yang ditinggalkan tadi itu. Tetapi jangan sampai kita meninggalkan perkara yang diwajibkan Allah, yang fardu kepada kita. Mengaji ini sama dengan fardu salat, sama dengan fardu siam. Jadi kita kena faham, tidak kena buat. Jadi pergi mengaji tuntut ilmu. Dengan itu kita dapat ketenangan dan kesabaran, dan juga mendapat
kesopanan. Pasal apa kesopanan? Ilmu itu dapat membentuk, mendidik peribadi kita sebagai seorang muslim dan muslimah yang sejati. Kan, kalau tak ada ilmu ni kita jadi orang biadab, orang kata kurang ajar. Akhlak pun tak elok. Jadi berbeza orang mengaji dengan orang tak mengaji, orang belajar dengan orang tak belajar. Kita tengok adab ni macam mana, akhlak. Nampak perbezaan kan? Kita pun tengok, kita berhenti, kita tengok budak ni gini orang mengaji ni. Buat akhlak tu berbeza dengan hak budak-budak lain kan? Atau segi kita tengok. Itu lahir sifat kesopanan. Dan rendahkan diri kamu terhadap guru-guru kamu. Jadi kita kena hormat, menghormati, bukan suruh tunduk. Maksud rendah ni bukan suruh tunduk, suruh sujud, jangan. Tak boleh sujud kepada manusia. Nabi kata seandainya boleh manusia sujud kepada manusia, aku suruh bini itu, isteri-isteri sujud di bawah tapak kaki suami kamu. Tapi Allah tak perintah macam tu. Jika Allah perintah sujud, kata Nabi, aku suruh isteri sujud bawah tapak kaki suami. Nak tunjuk tanda kebesaran hak suami kepada isteri. Tapi dah Allah tak perintah begitu. Jadi sebab itulah Nabi kata, disebut oleh Syekh Hasan Al-Basri, dia suruh kita rendahkan. Maksud rendah di sini ialah menghormati guru. Sebab tu kita hormat guru ni. Kalau kita buka dalam kitab Taisirul Akhlaq, kitab yang paling rendah, kitab Ibtidaiyah tingkat Sanawi. Dalam kitab tu dia kata apa? Adabul muta'allim, adabul mu'allim. Adab orang yang menuntut, adab orang yang mengajar. Jadi adab kepada muta'allim, orang yang belajar, dia kena hormat guru. Dia nak bertanya, dia kena minta izin. Jangan biadab terus bercakap tengah-tengah tu. Ni kita kan, tak faham nak apa, minta izin. Boleh tak saya bertanya? Jadi guru tu beri laluan, tanya lah. Kalau dia tak beri laluan, jangan marah. Jangan mendesak, memaksa dia. Jadi kita tanya, minta izin. Dan begitu juga apabila guru minta baca kitab ataupun dia baca kitab, beri keterangan kepada kita, hendaklah kita mendengar dengan penuh rasa hormat dan penuh rasa tadabbur untuk mendapatkan ilmu. Jangan kita bersabang. Ini kerap kali di masjid, di surau macam tu lah, di mana-mana. Kita buka kitab, dia bersabang, kita berhenti, dia berhenti. Suruh dia mari di depan mengajar, dia tak mahu. Suruh di depan mari ganti mengajar, tak apa, kita boleh mengaji dengan dia pula, tak mahu pula. Jadi kalau kita bersembang, yang guru mengajar pun kita nak dengar mana satu. Mana satu kita nak dengar. Berbisik-bisik dengan kawan pun dia tak bagi. Kalau ada hajat sangat, penting sangat nak bercakap juga, kita mengambil diri kita keluar, bagi bersembang, bercakap di luar. Itu cara dia. Sebab majlis ilmu di mana-mana pun selagi berjalan majlis ilmu, disaksi dan dihadiri oleh para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kata Hasan Al-Basri tadi, malaikat mengembangkan sayap-sayapnya dan dia tolong mendoakan untuk orang yang menuntut ilmu. Jadi kalau kita bercakap, kita melakukan perkara-perkara yang tidak manfaat dan merosakkan ilmu itu, tak dapat apa dalam majlis itu, rosak. Itu kena jaga adab. Dan kita kalau kita adab yang sebenar ni, kalau dia nak bangkit oleh hajat, dia kena minta izin daripada guru, dia nak minta izin nak keluar, ada hajatnya begitu. Itu ada adabnya. Disusun dalam kitab Taisirul Akhlaq, kitab yang paling rendah lah. Dan begitu juga adabnya orang yang dikatakan juga orang yang menuntut, adab orang yang menyampaikan ilmu ataupun di kalangan para guru-guru yang menyampaikan ilmu. Maka ilmu yang disampaikan tadi itu, maka hendaklah diukur mana munasabah dengan keadaan orang yang nak belajar ataupun audiens yang nak belajar. Jangan tinggi melampau, jangan sampai rendah sangat, diulang balik hak benda yang kita dah belajar, jadi jemu.
Jadi kita belajar peringkat demi peringkat, satu bab. Mudah-mudahan kita dapat penjelasan yang baik dan perjalanan kita tidak menjadi sesat dan ilmu kita dimanfaatkan, insya-Allah. Jadi guru tu dia kena pandai menyusun tajuk apa, ilmu apa, bab apa, kitab apa yang kita nak pakai sesuai dengan keadaan yang nak mengaji. Tu guru dia kena timbangkan. Dan juga dia kata hendaklah kita menjaga terhadap murid-murid kamu tu adab guru lah, dan jangan kamu gunakan untuk menandingi ulama ataupun membantah mendebat orang-orang yang bodoh. Kita tak boleh nak menandingi dan nak menjatuhkan ulama, terutama para ulama salafus salih, para ulama ijtihad, imam-imam yang muktabar. Imam Syafi'i, Maliki, Hanbali dan Hanafi, mereka ini adalah imam-imam mujtahid, para mujtahidin. Kita tak ada mujtahid dah, yang ini je. Jadi kita kena terima pandangan-pandangan mereka, jangan kita membantah, sebab mereka tu lebih arif dalam bidang disahkan mujtahid, para mujtahidin. Mereka merujuk kepada Quran dan hadis, maka itulah menjadi pegangan kepada kita semua tu diterima belaka. Cuma kita kena mengaji, kena pandai dalam bab tu mengikut apa yang telah diadakan, hukum hakam yang mereka merujuk kepada Quran hadis tadi ni, para ulama mujtahid. Jangan kita membantah melawan yang bukan-bukan, dan jangan kita pergi bantah mendebat-debat dengan orang yang bodoh. Orang hak bodoh, hak jahil dia dia pergi melawan dengan dia, kita jadi bodoh sama. Dah kawan tu bodoh, kita jadi dua kali bodoh. Hidup berbahas dengan dia, berlawan dengan dia, habis cerita. Jadi kita memberikan penerangan, penjelasan, yang tu tak apa. Jika dia terima tak terima tu wallahu alam. Kita memberi penjelasan, memberikan tunjuk ajar. Jika dia terima, mendapat hidayah Allah. Jika tidak, kekalah dia dalam kejahilan dan kebodohan dia. Dan jangan menjilat-jilat kepada pemerintah. Ini bahasa dia. Maksudnya, janganlah kita pergi duduk mengampu pemerintah sampai nak sebut hukum pun tak berani ni. Tanya apa hukumnya, pusing-pusing nak jawab kata haram pun susah sangat. Tak berani dia, takut. Takut dia ambil tindakan. Nak ambil tindakan, apa-apa buat je lah. Bukan kita kata apa, kita menjelaskan hukum Allah. Itu yang kata peranan para institusi, para ulama. Mereka itu adalah orang yang pewaris Nabi-Nabi. Mereka tidak pernah merasa tergerun dan takut menyatakan pada kebenaran. Kita nak sampaikan hukum, tak kira lah kamu atau pemerintah ke apa-apa, ini kita mengampu 24 jam. Hak salah pun tak berani kata salah. Jadi kita mengampu semua, tak berani. Jangan begitu sekali, sebab perkara hukum wajib disampaikan kepada pemerintah. Itu mufti di zaman kebangkitan dan zaman keagungan Islam di Osmaniyah, kerajaan Osmaniyah, apabila dia dengar kata orang raja nak jatuh hukum bunuh 123 orang, terus dia pergi ke parlimen, terus berjumpa dengan sultan, masuk menghadap sultan, terus dia kata, tuanku, apa yang batik dengar tuanku nak bunuh 123 orang? Kata raja, kamu nak campur urusan aku pasal apa? Dia kata, saya layak menasihati tuanku. Jika tuanku ingat kita ini alam akhirat besok, maka hendaklah tuanku hentikan daripada membunuh. Hendaklah dipertimbangkan di soal siasat dulu, adakah mereka itu benar-benar bersalah ataupun tidak. Jika bersabit kesalahan, tuanku boleh bunuh, tapi jaga jika tidak bersabit kesalahan, jangan dibunuh. Ingatlah kehidupan kita di akhirat nanti, neraka Allah sedia menanti. Berhenti sultan, tak jadi jatuh hukum bunuh. Diarah pegawai menyiasat, bila siasat tidak bersalah, maka dilepaskan mereka. Itulah peranan mufti. Jadi kita ni ada saluran-saluran dia. Dan jadi para guru-guru, para alim ulama, jangan duk mengampu, duk menjilat pemerintah sampai hukum tak boleh sebut. Ini bercanggah dengan fakta ilmu yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi kita kena sebut. Dan juga dikatakan dan jangan sombong terhadap hamba Allah. Jadi orang yang menuntut ilmu sudah pasti tiada sifat sombong, sifat merendah diri. Sifat sombong itu sifat iblis. Wala'iyatubillah. Dan jangan sampai kamu menjadi ulama yang kejam, yang dimurkai Allah sehingga disungkurkan mereka ke dalam neraka jahanam. Ulama yang kejam ni ulama yang bacot, tak berani mengatakan hukum. Itu jadi macam mana Bala'am bin Ba'ura, yang mana sanggup dia menjadi alat kepada musuh untuk menyekat dan menghalang Nabi Musa sampai ke negara berkenaan. Maka dia mendoakan supaya Allah turunkan bala bencana kepada Nabi Allah Musa. Itu yang Allah turun dalam Quran. Allah sifatkan mereka-mereka ini, ulama-ulama ini, yang dikatakan famasaluhu kamasalil kalbi, maka diumpamakan baginya seperti mana anjing. Anjing, tuan-tuan, Allah sebut anjing. Ni betapa hinanya ulama-ulama yang jatuhkan martabat lebih hina daripada anjing. Maknanya tak cukup-cukup dengan pangkat, dengan darjah kebesaran, dengan kekayaan dia, lalu dia tamak halaba lagi. Macam mana anjing, tuan dia beri makan pun terjelah lidah juga. Kalau tak beri makan terus meleret lidah sampai ke tanah. Itu nak umpama betapa jijik dan kotornya orang alim ulama yang sanggup menyembunyikan hukum Allah, tak berani menyata kebenaran, jadi tukang pengampu. Itu macam di Perak, cukup kesal kita kan, seorang mufti boleh bersikap macam tu, boleh jadi pengampu kepada pihak yang batil. Jadi masyarakat boleh nilai, boleh tengok betapa teruknya nilai seorang mufti macam tu. Jadi sayang, jahanam ilmu habis. Jadi kemudian tu mereka akan disungkurkan ke dalam neraka. Itu di akhirat besok balasan. Jadi kata Tuan Syekh ni, carilah ilmu yang tidak merosakkan ibadah kamu kepada Allah. Jadi ilmu yang tak merosakkan ibadah kita kepada Allah ni ilmu agama lah. Ilmu agama yang tak merosakkan ibadah kita. Carilah ilmu agama sebanyak-banyaknya. Dan ibadahlah kepada Allah sekira tidak menghalangi kamu untuk mencari ilmu. Jadi kita dalam beribadat kepada Allah memerlukan ilmu. Tanpa ilmu, ibadat kita rosak, tak betul. Ini boleh tengok syarah dalam kitab Minhajul Abidin. Apa pandangan Hujatul Islam Imam Al-Ghazali? Dia kata belajar tanpa ilmu rosak ibadat kita. Beribadat tanpa ilmu rosaklah ibadat kita. Jadi itu bahaya. Sebab tidak berguna ilmu tanpa ibadah ataupun tanpa ibadah tanpa ilmu. Ini dua-dua tak ada faedah. Jadi kita kena ada ilmu. Dan jangan menjadi seperti orang-orang yang beribadah tanpa ilmu, sehingga setelah kurus kering, dia kata badannya tiba-tiba keluar dengan pedangnya memerangi kaum muslimin. Padahal andaikan mereka mencari ilmu, mestinya ilmu itu tidak dapat menghalangi mereka dari perbuatan itu. Jadi kita ni tuan-tuan duduk dalam keadaan yang kita tak belajar, duk beramal ibadat sampai kurus kering, lepas tu keluar nak pergi perang, dalam keadaan kita jahil. Sia-sia dia kata semua benda tu, perbuatan itu. Dan seorang yang beramal tanpa ilmu itu bagaikan orang yang sesat dalam perjalanan. Kita ilmu ni sebagai alat, sebagai penunjuk arah supaya kita ni tidak sesat. Jadi beribadat juga tanpa ilmu jadi sesat. Itu yang jadi sesat sampai mengaku Rasul Nabi tu hak jadi tak ada ilmu tu. Jahil sungguh-sungguh. Ada pengikut pula, Nabi boleh makan, Rasul boleh makan siang hari bulan puasa, kena tangkap kan. Dan ketika ditanya daripada manakah keterangan kamu ini wahai Abu Sa'id, maka dia jawab, saya telah berjumpa dengan 70 sahabat yang ikut dalam perang Badar, dan saya mencari ilmu itu selama 40 tahun.
Allahu Akbar. Nah, jadi Syekh ni Hasan Al-Basri yang mengambil daripada ni menyatakan bahawasanya orang hamba Allah ni 40 tahun mencari ilmu, nak dapatkan tentang masalah ilmu tadi, dan dia kata dapat daripada 70 orang sahabat yang pergi perang dalam perang Badar, babak yang pertama sejarah peperangan dalam Islam. Itulah betapa hebatnya orang yang takkan dahagakan ilmu nak mencari kebenaran. Moga-moga kita pun macam tu juga. Biarlah kita ni berakhir dengan kita mati dalam kita menuntut ilmu dan berjuang dengan ilmu. Tu kata Tuan Guru Haji Saleh di Pondok Sik Kedah, dia kata dia tak akan berhenti biar dia mati dengan dia bawa kitab, mengajar kitab kepada orang ramai sampailah dia mati. Itu ikrar dia. Itu perjuangan seorang guru, seorang mu'alim. Jadi mudah-mudahan kita dapat manfaat dan kita pun carilah ilmu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asril insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul 'azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So far from